In. Ale. Eretz. Gam. Har. Yam. Rosh. L. Low. Min. O. Yom. Kali. Kol. Eight. Tov. Neged. Pen. Sown. Amar. Halak. Parat. Lakach. Malach. Natan. Avad. Shalak. Shama. Shamar. Zahav.
Chayil. Kavod. Lev. Mitzvah. Mayim. Sus. Ear. Sur. Shamayim. Co. Zava. Kave. Lavash. Mizbeach. Madua. Navi. Naga. Nafal. Saviv. Asher. Ish. Isha. Av. Ach. Bayit. Bain. Bat. Lechem. Mitzrayim. Evan.
Karev. Yad. Kesef. Midbar. Nefesh. Am. Shame. Sha'ar. Sade. Ain. L. Bane. Hine. Yesh. Me. Ma. Na. Im. Aim. Ak. Ah. Oz. Ahot. Basar. Yayin. Ki. Ki'im. Lila. Batok. Lama'an.
Lipnay. Ma'al. Door. Levad. Mavet. Nachal. Nahar. Rea. Gare. Khatat.